Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan beriman, Ya'juj dan Ma'juj adalah keturunan Nabi Adam alaihissalam daripada anak Nabi Nuh alaihissalam yang mempunyai 3 anak iaitu Sam, Ham dan Yafid. Kemudian anak Yafid bernama Mada, Yunan, Ma'juj, Tubal, Nis dan Tiran. Maka Ya'juj dan Ma'juj adalah daripada anak keturunan Yafid. Rasulullah SAW memberikan gambaran, andai kata Ya'juj dan Ma'juj dilepaskan, nescaya mereka akan merosakkan kehidupan manusia. Tonton video ini sehingga habis agar tidak salah faham. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman maksudnya, kemudian dia menempuh suatu jalan yang lain lagi. Hingga apabila dia telah sampai di antara 2 buah gunung, dia mendapati di hadapan keduanya suatu kaum yang hampir tidak mengerti pembicaraannya. Mereka berkata, "Hai Zulkarnain, sesungguhnya Ya'juj dan Ma'juj itu orang-orang yang membuat kerosakan di muka bumi, maka dapatkah kami memberikan suatu pembayaran kepadamu, supaya kamu membuat dinding antara kami dan mereka?" Zulkarnain berkata, "Apa yang telah dikuasakan oleh Rabbku kepadaku terhadapnya adalah lebih baik, maka tolonglah aku dengan kekuatan manusia dan alat-alat, agar aku membuatkan dinding antara kamu dan mereka, berilah aku potongan-potongan besi. Hingga apabila besi itu telah sama rata dengan kedua puncak gunung itu, berkatalah Zulkarnain, tiuplah api itu. Hingga apabila besi itu sudah menjadi merah seperti api, dia pun berkata, berilah aku tembaga yang mendidih agar kutuangkan ke atas besi panas itu. Maka mereka tidak dapat mendakinya dan mereka tidak dapat pula melubanginya." Zulkarnain berkata, "Ini dinding adalah rahmat daripada Rohku, maka apabila sudah datang janji Rohku, dia akan menjadikannya hancur luluh, dan janji Rohku itu adalah benar." Surah Al-Kahfi ayat 92 hingga 98. Dalam kitab ensiklopedia akhir zaman, dikatakan wajah mereka mirip orang Mongolia atau Tatar. Sifat-sifat mereka sebagaimana disebutkan dalam beberapa hadis iaitu tidak fasih berbicara, seperti sipit matanya, kecil hidungnya, perang merah rambutnya, lebar dahinya. Rasulullah SAW berkhutbah dalam keadaan jarinya dibalut kerana disengat kalajengking. Baginda bersabda, "Kamu mengatakan tidak ada musuh, padahal sesungguhnya kamu akan terus memerangi musuh sampai datangnya Ya'juj dan Ma'juj. Lebar mukanya, kecil sepet matanya dan ada warna putih di rambut atas. Mereka mengalir dari tempat-tempat yang tinggi, seakan-akan wajah-wajah mereka seperti perisai." Hadis riwayat Ahmad. Walau bagaimanapun, perbahasan Ya'juj Ma'juj ini tidak dapat lari daripada kisah-kisah yang tidak benar antaranya. Ya'juj dan Ma'juj adalah makhluk yang tubuhnya seperti pokok yang sangat besar. Ya'juj dan Ma'juj adalah makhluk yang tingginya 4 hasta. Ya'juj dan Ma'juj adalah makhluk yang membentangkan telinganya dan mempertemukan dengan telinga yang satu lagi, telinga panjang dan lebar. Dalam riwayat lemah yang lain disebut tingginya adakah sejengkal, 2 jengkal dan 3 jengkal. Mengikut riwayat yang sahih, mereka adalah golongan yang kuat sehingga tidak ada apapun yang boleh memerangi mereka. Dari sudut bilangan mereka pula, Nabi Muhammad SAW bersabda, "Di antara Ya'juj dan Ma'juj seramai 999 dan dari kalian 1." Hadis riwayat Al-Bukhari. Itulah nisbah Ya'juj Ma'juj dan manusia menunjukkan betapa ramainya mereka. Bahkan Nabi SAW bersabda, "Sesungguhnya Ya'juj dan Ma'juj itu termasuk anak keturunan Nabi Adam alaihissalam. Andai kata mereka dilepaskan, nescaya mereka akan merosakkan kehidupan manusia. Tiada seorang lelaki pun yang mati di antara mereka kecuali dia meninggalkan keturunannya yang berjumlah 1000 orang atau lebih." Hadis riwayat At-Tabrani. Persoalannya, bilakah tembok Ya'juj dan Ma'juj ini akan terbuka?
Dalam satu hadis Nabi SAW menyatakan bahawa setiap hari kerja sebahagian Ya'juj dan Ma'juj ialah menebuk tembok. Ketua mereka mengarahkan apabila malam hampir tiba, baliklah dahulu dan kerja menebuk disambung semula esok. Begitulah kerja sebahagian mereka setiap hari sehingga satu masa yang ditentukan Allah, ketua mereka akan mengungkapkan ayat dengan menyebut perkataan insya-Allah, baliklah kamu esok kita sambung semula insya-Allah tembok akan terbuka. Maka kerana perkataan itulah keesokan harinya ketika mereka melakukan kerja-kerja menebuk, maka tembok tersebut akan terbuka. Ini disebabkan ketua mereka menyebut perkataan insya-Allah. Tiada siapa yang mampu membunuh Ya'juj dan Ma'juj hatta Nabi Isa alaihissalam yang diturunkan ke bumi buat kali kedua pada waktu itu sendiri tidak mampu membunuhnya. Lalu Nabi Isa alaihissalam dan kaum muslimin yang bersama dengannya berdoa kepada Allah dan Allah makbulkan doa mereka. Lalu Allah menghantar sejenis virus seperti dalam hidung unta dan menyerang setiap leher Ya'juj dan Ma'juj dan mereka akhirnya mati sekaligus. Dikatakan banyaknya mayat mereka seperti bangkai belalang. Kematian itu menyebabkan bumi berbau busuk selain mayat manusia yang dibunuh mereka. Nabi Isa alaihissalam bersama muslimin berdoa lagi kepada Allah supaya menyelesaikan masalah mayat manusia yang tersangat ramai. Lalu Allah menghantar sejenis burung besar dan mengangkat mayat Ya'juj dan Ma'juj dan manusia lain ke satu tempat yang cuma Allah sahaja yang mengetahuinya. Tetapi sisa-sisa darah dan nanah masih lagi berbau busuk. Mereka berdoa lagi kepada Allah supaya menghilangkan bau busuk tersebut. Kemudian Allah menurunkan hujan yang lebat membersihkan seluruh bumi daripada sisa-sisa dan bau busuk dan bumi akhirnya bersih sebersihnya sehingga air hujan yang turun seperti manik-manik yang jernih jatuh ke bumi. Secara kesimpulannya, dalam kisah Ya'juj Ma'juj dan Zulkarnain ini merupakan sedikit kisah-kisah dari Al-Quran yang memiliki risalah tentang janji Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang hal-hal yang akan terjadi pada akhir zaman. Juga memiliki kandungan nilai-nilai dan manfaat yang dapat diterapkan dalam kehidupan. Tujuannya tak lain agar dapat menjadi nasihat bagi diri, agar terjaga tidak ikut terjerumus pada kerusakan di akhir zaman. Kawan-kawan beriman, terima kasih kerana sudi menonton, like, subscribe dan share. Anda sangat penting bagi kami untuk terus bersemangat untuk membuat konten-konten yang lebih bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa follow kami di Instagram, Twitter dan Facebook. Sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Wallahu alam.